السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, walaupun dengan sepatah perkataan, maka sia-sialah pahala jemaat. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Yang bermaksud dihiasi, yakni dan dijadikan indah kepada manusia kesukaan kepada benda-benda yang diingini nafsu, yaitu perempuan-perempuan dan anak pinak, harta benda yang banyak bertimbun-timbun dari emas dan perak, kuda peliharaan yang bertanda lagi terlatih, dan binatang-binatang ternak serta kebun-kebun tanaman. Semuanya itu ialah kesenangan hidup di dunia. Dan ingatlah, pada sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik-baiknya, yakni yaitu syurga. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pengertian takwa yang sebenar-benarnya, menjunjung serta melaksanakan segala perintahnya, dan berusahalah untuk meninggalkan segala tegahan dan larangannya. Mudah-mudahan kita dikurniakan Allah Subhanahu wa taala dengan kehidupan yang penuh ketenangan di dunia dan kebahagiaan juga di akhirat kelak. Mimbar pada hari ini membicarakan kebijaksanaan pengurusan keuangan, kunci kebahagiaan kini dan akan datang. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, wabak COVID-19 telah memberi impak negatif terhadap ekonomi negara, di mana operasi perniagaan terpaksa ditutup dalam tempoh yang lama. Berikutan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan, yakni PKP. Hal ini menyebabkan ramai dalam kalangan kita yang merasakan amat tertekan dan mengalami kesempitan wang apabila sumber pendapatan mula terjejas. Berhubung dengan perkara tersebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita dalam sepotong hadisnya yang bermaksud dan berpesan, rebutlah lima peluang, yakni rebutlah lima kesempatan sebelum datang lima perkara yang lain. Dua daripadanya ialah, rebutlah masa lapang kamu sebelum datang masa sempit, dan rebutlah masa kaya kamu sebelum datangnya miskin. Begitulah peringatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai panduan kepada kita. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, menjangkakan kesulitan yang dihadapi oleh rakyat dan syarikat perniagaan, kerajaan sejak awal pelaksanaan PKP lagi telah mengumumkan pelbagai bentuk bantuan, termasuklah pemberian moratorium, yaitu penangguhan pembayaran ansuran pembiayaan secara otomatik selama 6 bulan. Penangguhan ini bertujuan meringankan bebanan keuangan rakyat dalam menjalani kehidupan yang mencabar ini. Berikutan pelaksanaan PKP, langkah ini juga disambut baik oleh semua institusi keuangan, yakni perbankan negara. Bertepatan dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Baqarah ayat 280, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa in kana dzu usratin fanazaratun ila maisarah, wa an tasaddaqu khairul lakum.
in kuntum ta'lamun, yang bermaksud, dan jika orang yang berhutang itu sedang mengalami kesempitan hidup, maka berilah tempoh sehingga ia lapang hidupnya. Dan yakni sebaliknya, bahwa kamu sedekahkan hutang itu kepadanya adalah lebih baik untuk kamu, kalau kamu mengetahui yakni pahalanya yang besar yang kamu akan dapati kelak. Kaum muslimin rahimakumullah, setelah hampir 6 bulan tempoh penangguhan pembayaran ansuran pembiayaan yang diberikan oleh kerajaan hampir tamat bermula bulan Oktober ini, yakni bulan 10 yang akan datang ini, kita perlu menyambung semula pembayaran ansuran pembiayaan seperti biasa, justru bagi memudahkan urusan keuangan kita. Mimbar ingin mengingatkan bahawa supaya kita segera membuat persiapan. Usahlah ditunggu sehingga tamat tempoh moratorium, yakni penangguhan tersebut. Ambillah langkah-langkah persiapan bermula dari hari ini. Seperti, pertama, menyemak semula kedudukan keuangan atau bajet untuk keperluan harian. Kedua, menghubungi pihak bank untuk menyemak bayaran ansuran bulanan yang tertangguh, yang perlu dijelaskan selepas tempoh moratorium tamat, yakni penangguhan. Ketiga, berbincang dengan pihak bank tentang pelan bayaran ansuran pembiayaan yang baru bersesuaian dengan kemampuan masing-masing. Sekiranya perlu, ataupun, dan yang keempat, mendapatkan nasihat, yakni khidmat nasihat daripada agensi-agensi kerajaan seperti agensi kaunseling dan pengurusan kredit, yakni AKPK, bagi individu, dan skim resolusi hutang kecil bagi PKS. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, sebagai umat Islam adalah menjadi tanggungjawab kita untuk mengurus hal keuangan dan harta dengan baik, terutamanya dalam soal pengurusan hutang dan pembiayaan. Persediaan awal perlu dilakukan bagi memudahkan kita melunaskan hutang dan membayar balik pembiayaan yang telah kita ambil. Sekiranya kita tidak mampu, berhubunglah dengan pihak bank untuk berunding mengenai pelan pembayaran yang sesuai dengan keadaan keuangan semasa dan tidak membebankan. Langkah ini akan memudahkan urusan kita dan juga pihak bank pada masa akan datang. Bagi yang mampu adalah dinasihatkan supaya segera melunas atau membayar hutang yang menjadi tanggungjawab kita, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, yang bermaksud melewat-lewatkan bagi orang yang berkemampuan daripada menunaikan hak, yakni membayar hutang, adalah zalim. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengkhabarkan berkenaan pertolongan Allah kepada manusia, kepada golongan manusia yang mempunyai niat yang baik untuk membayar hutangnya kembali, sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, yang bermaksud sesiapa yang mengambil harta orang lain, yakni berhutang dengan niat ingin membayarnya, Allah akan menolongnya untuk membayar hutang tersebut. Namun sesiapa yang mengambilnya dengan niat untuk menghilangkannya, yakni tidak membayar semula, maka Allah akan membinasakannya, yakni diri, harta atau keberkatan. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Oleh itu, aturlah dan uruslah dengan baik gaya kehidupan kita sesuai dengan kemampuan keuangan kita,
seperti peribahasa Melayu, ukur baju di badan sendiri. Dengan itu kita dapat menikmati ketenangan jiwa, kerana tidak dibebani hutang dan bebanan-bebanan yang lain. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, mengakhiri khutbah, di antara intipati khutbah sebagai panduan kepada kita bersama. Pertama, umat Islam hendaklah meyakini bahawa wabak COVID-19 merupakan satu bentuk ujian dari Allah Subhanahu wa taala bagi menguji keimanan para hamba-Nya. Kedua, umat Islam hendaklah memahami bahawa mengambil pembiayaan daripada institusi keuangan merupakan satu bentuk muamalat yang diharuskan, manakala membayar balik pembiayaan adalah dituntut oleh syarak. Bagi mengelak berlakunya tuntutan di belakang hari, yakni di akhirat kelak. Ketiga, umat Islam haruslah mengatur gaya hidup yang sesuai dengan syarak dan kemampuan diri. Para jemaah sekalian, sebagai renungan kita bersama, hayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 153. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Yang bermaksud, wahai sekalian orang yang beriman, mintalah pertolongan, yakni untuk menghadapi susah payah dalam menyempurnakan sesuatu perintah Tuhan, dengan bersabar dan dengan yakni mengerjakan solat sembahyang. Kerana sesungguhnya Allah menyertai, yakni bersama menolong orang yang sabar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. Allahumma ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami dan ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua,
dalam kehidupan di dunia ini, lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Allahumma ya Allah ya Rahman wa Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami sekalian dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung Malaysia, dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak. Allahumma ya Allah ya Dzal Jalal wal Ikram, kabulkanlah doa kami, terimalah segala amal ibadah dan ketaatan kami kepada-Mu. Ya Allah, limpahkanlah ke atas kami nikmat kesehatan dan keafiatan. Kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit, dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak penyakit, khususnya wabak COVID-19. Menangkanlah kami ya Allah dalam memeranginya. Allahumma kshif annal ghala' wal bala'a wal waba' ma la yakshifuhu ghayruk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين آمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. Ambil tempat yang kosong. Astagfirullah. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق؟ النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء
يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله من حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يزل ولا يعز من عاديت بك ربنا وتعالى فلك الحمد على ما ونستغفرك ونتوب إليك اللهم دفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحية والبركة صلوات
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماء ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونستعين على فساد فينا ونسألك صلاح أمرنا كله. تحصنا بذي العزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا البلاء والوباء. اصرف عنا البلاء والوباء. اصرف عنا البلاء والوباء. إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.